Kali ini kami mendaki Gunung Rajah melalui Pintu Rimba di Kuala Kubu Baru. Dengan line up seramai 14 orang dan 2 MGP, kami memulakan pendakian jam 1.45 pagi, 45 minit terlewat dari tentatif asal. Terdapat beberapa laluan trail pendakian untuk sampai ke puncak Gunung Rajah yang setinggi 1685 meter itu. Saya dan isteri pernah mendaki melalui trail yang bermula di Pintu Rimba di Bentong pada tahun 2018, dan kini kami mencuba pula mendaki melalui Kuala Kubu Baru yang mana jarak pendakian lebih pendek, iaitu 25 km pergi balik, tetapi dikatakan lebih mencabar. Pendakian kali ini saya dan isteri tidak menekatkan untuk sampai ke puncak, kerana tidak mahu menyiksa diri lantaran kurang membuat persiapan fizikal. Pakcik okey pakcik. Main pakcik nak tarik tangan. Pada awal pendakian ke puncak, kami semua bergerak dalam kumpulan sehinggalah terpisah setelah seorang rakan kami yang terlebih bawa muatan dalam lebih kurang 6 kg, pengakuan beliau sendiri, mengalami kekejangan otot kaki. Oleh kerana saya telah berjanji menemani beliau sepanjang pendakian, maka saya menemani beliau sehinggalah selepas kem BMW apabila tiba di kawasan pendakian sukar. MGP Hafiz mengarahkan saya dan isteri untuk terus naik meninggalkan mereka berdua. Dari kem BMW tadi menuju ke kem Botol, pendakian adalah begitu bukan amat mencabar juga, kerana rata-rata pendakiannya adalah 45 darjah selepas kem BMW. Ini adalah kem Botol. Saya dan isteri tiba di kem Renoma jam 6.15 pagi, berhenti untuk solat subuh dan meneruskan pendakian setelah hari mula cerah. Pendakian dari kem Botol ke kem Renoma mengambil masa lebih kurang 50 minit. Dan pendakian adalah agak curam, pada kecuraman lebih kurang 45 darjah sehingga 70 darjah. Dari kem Renoma tadi, kami selepas solat subuh terus memulakan pendakian. Tapi rupa-rupanya pendakiannya adalah pendakian yang menurun. Curamnya memang mengeluhlah. Curam yang amat-amat curam. Bawah sana tu jauh lagi. Ini adalah last water point dari kem Renoma tadi. Pendakian menurun, turun sehinggalah ke anak sungai ini, iaitu tempat di mana air yang terakhir dalam pendakian ke puncak. Jadi siapa nak ambil air boleh ambil di sini. Dan selepas ini ikut laluan ini akan mula mendaki balik. Bagaimana banyak yang kita turun, banyaklah yang kita naik. Okey. Ini kem RNR. Akhirnya kami tiba di sini. Satu kem yang agak luas juga. Jam 7.50 pagi kami tiba di kem RNR. Okey. Di kem RNR ni dekat bawah lebih kurang 50 meter ada water point. Siap ada paip air lagi. So senanglah nak ambil air nanti. Okey, kami berhenti lama sikitlah dekat RNR
apa ni, Bukit Gantang ke apa, bukit apa nama. Makan dulu makan. Ada KFC ada. Sementara menunggu, ada lagi 2-3 orang lah dekat bawah tu, slow sikit lah. Jadi kami pun ambil masa santai lah. KFC. Makan KFC dulu. Cantik. Jika dihitung, kami berdua masih on schedule. Namun setelah berehat dalam 30 minit dan membuat kiraan matematik mudah, pendakian dari Kem R&R ke puncak akan memakan masa 4 jam lagi. Maka kami akan tiba di puncak sekitar jam 12.30 tengah hari. Setelah itu akan turun semula ke pintu rimba melalui laluan yang sama dengan jangka masa yang lebih kurang sama dengan pendakian naik. Maka berkemungkinan kami akan tiba di parking pada tengah malam nanti. Jadi kami bulatkan keputusan untuk tidak meneruskan pendakian ke puncak. Pukul 8.40 pagi kami turun dari Kem R&R dalam pendakian turun. Bertemu semula dengan rakan saya yang terlebih muatan tadi bersama Hafiz, tidak jauh dari anak sungai akhir. Saya ajak beliau turun bersama saya dan isteri dengan ditemani Hafiz. Lata Makau. Dalam pendakian turun kami singgah di 2 air terjun. Jam pukul 3 petang kami bertiga sampai di tempat parking. Alhamdulillah selesai satu pendakian. Rakan-rakan yang lain tiba di tempat parking secara berasingan dan yang paling last adalah ketua kumpulan Buddies Hikers yang penuh tanggung jawab membantu line up yang mengalami sedikit kecederaan tiba di tempat parking sekitar jam 11 malam.